Hai kawan-kawan, hari ini Alif nak keluar bersia-sia ke taman. Oh iya, sebelum keluar rumah, kita perlu baca doa supaya kita terpelihara daripada sebarang musibah. Eh, kawan-kawan tahu apa doanya? Jom kawan-kawan berdoa bersama Alif. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Dengan nama Allah, aku bertawakal kepadanya dan tiada daya dan upaya kecuali dengan Allah. Amin. Okey kawan-kawan, semoga diamankan selalu. Bye.